12.9 minit tengah hari Kami live di radio dan juga Facebook warna sekarang ini bersama dengan Encik Syed Afiq dari Modern Muslim Finance Apa khabar Encik Afiq? Alhamdulillah, Alhamdulillah semua baik How are you Rishal? Alhamdulillah, saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Syed Afiq kerana sudi Ditampilkan hari ini, walaupun hari ini Cuti umum, sebenarnya tidak Bekerja minta maaf lah Encik Afiq kerana menyusahkan anda. Sebab, bukan apa tau uh, kemarin saya beritahu Encik Syed Sa Afiq saya ke pusat beli-belah jucik kompleks. Ada seorang kakak ni tanya, uh, Syai macam mana nak hubungi Encik uh, Afiq? Saya nak tanyakan tentang wasiat dan juga faraid. Terus saya beritahu beliau uh, Kak, kita pernah tampilkan Encik, Af Encik Syed Afiq dua episod sebelum ini eh, berkenaan wasiat dan faraid. Boleh lihat di Facebook warna 942. Tapi tak mengapa hari ini kita datangkan sekali lagi Encik Encik Afiq, konsultan kewangan dari Modern Muslim Finance untuk bicarakan tentang kesilapan-kesilapan lazim lah berkenaan wasiat dan faraid. Apakah langkah-langkah yang perlu kita ketahui, langkah-langkah penting dan juga ada kisah seram ni. Oh. Banyak. Tapi sebelum tu mungkin uh, ada yang baru kenal dengan Encik Syed Afiq. Mungkin ialah tak kenal maka tak cinta kan. Kalau dah kenal, barulah kita boleh um, serap dengan sepenuhnya ilmu yang anda nak kongsi dengan kita hari ini berkenaan wasiat dan faraid. Silakan Encik Afiq. Alhamdulillah, terima kasih Insya. Assalamualaikum semua. Nama saya Afiq daripada Modern Muslim Finance. Jadi kita buat intro cepat-cepat sebab dah dua kali kita buat. Jadi orang dah kenal saya, nanti dah boring lah kan. Jadi Hari ni kita nak berbual pasal kesilapan kesilapan lazim. Ha, ni common mistake. Ramai orang saya, saya selalu nampak dia buat mistake macam ni. Langkah-langkah ha, yang penting sebelum kita tulis wasiat dengan kisah seram. Kisah seram ramai orang nak tahu. Ah ha, tu best. Jadi siapa saya? Nama saya Afiq. Ha, kalau belum jumpa, jumpalah. Ha, independent Financial Advisor di FIWA. Kadang-kadang saya jalan-jalan nak ha, jumpa ramai orang. Kita pergi masjid. Kak kat, kat, kat warna pun ada. Yaya Semendaki pun ada. Jumpalah saya di media sosial. Uh, sebelum kita berbual pasal uh, pewarisan, nak kena faham 5I Islamic Finance. Pendapatan, insurans, pelaburan dan kebebasan. Yang lain empat lebih penting tapi semuanya buat kita untuk pewarisan. Jadi kita boleh berikan apa yang kita ada kepada siapa yang anda mahu bila kita nak dengan cara yang kita nak. Ah, jadi hari ini ada satu penafian. Please everybody, disclaimer eh. Apa-apa yang saya share hari ini insyaAllah semua betul lah tetap lah eh. Tapi kalau ada mistake, let me know. Jadi kalau apa-apa salah silap, minta maaf dulu. Uh, sebelum tuan-tuan perempuan buat any kind of decision, uh, berbual dengan pakar dulu. Berbual dengan saya ke, berbual dengan financial advisor, berbual dengan lawyer. Uh, jadi first thing kita nak cover, kesilapan lazim. Sebab dalam kerja saya nak lebih dari 10 tahun ni, banyak sangat orang buat mistake macam ini. Paling penting number one, selalu paling common. Dia kata wasiat buat apa? Dah ada faraid pun. Hmm. Itu salah sebab wasiat dalam uh, konteks Singapura mahkamah nak tengok siapa pengurus siapa penjaga dah dia tak kisah pasal faraid walaupun faraid masuk dalam amla untuk kita kita tetap ikut faraid bila kita tak ada wasiat proses pewarisannya 6 bulan minimum saya ada satu klien 17 tahun belum dapat surat uh, hmm. administration ah ha, nanti saya cerita kisah seram nanti <laughs> Okay. So, tak ada wasiat, susah, leceh, prosesnya memanjang, kecoh, betul. Jadi, ada satu kawan saya, uh, business partner saya, we're so, very, very, very close, uh, kawan rapat, ibunya meninggal. Ingat, mak dia tak ada wasiat. Dia start lah proses. Mahkamah kata 6 bulan minimum. Uh, dia dah start lah pergi, naik turun-naik turun mahkamah, dia dah start, dah penat dia. Satu hari, abang dia kata, mak meninggal dengan wasiat. Dia keluarkan wasiat pergi mahkamah dalam 2 bulan dapat sijil perwarisan hmm. cepat kan sebab ada wasiat tak hmm. ada wasiat mahkamah kata 6 bulan kesilapan yang satu hmm. saya selalu nampak, yang ni orang dah buat wasiat, dia DIY, buat sendiri dia hmm. dah buat wasiat submit kat mahkamah, mahkamah kata invalid, kena hmm. buang kenapa? saksinya salah saksi untuk wasiat, saya selalu kata tak boleh uh, pilih keluarga kita sebab dalam, kalau keluarga kita ahli faraid eh, tak boleh jadi saksi sebab conflict of interest mm -mm. buat contoh, uh, wasiat bapa saya, saya tak boleh jadi saksi sebab saya ahli pewaris mm -mm. ah, jadi pilih saksi yang betul, bila kita buat wasiat untuk klien kita kitalah jadi saksi tapi mm -mm. ada kalanya kalau klien kata okay Afiq aku nak bagi kau 1% sebab kau kerja susah duit kopi kan kan hmm. saya tak boleh jadi Ah tak boleh Korek lah. ha, Okey ha, nak cakap pasal ha, nak beri orang keluar berfaraid kan buat contoh kita buat wasiat nak kata okay, nak buat wakaf nak buat sedekah nak bagi hibah kepada Afiq lah buat contoh okay, dia tulis nak bagi 1% kat Afiq Tapi dalam wasiat tu dia taruh belin 32% ay nak bagi Miss Shai bagi aura Shai bagi boleh sebab luar daripada faraid 33% okey tapi dia kata okeylah bagi setengah 50% bagi Afiq tak boleh sebab yang wasiatnya tu yang ekstra kita nak bagi luar faraid tak boleh melebihi 33% tapi okay, not so bad sebab bila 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 mahkamah tengok wasiat macam ni, dia kata oh yang ni lebih daripada 33%, kita kurangkan ikut 33% kepada Uh, pewaris di luar Faraid boleh diuruskan lah boleh boleh mm -hmm. jadi yang common saya selalu nampak orang nak buat wakaf sebab tiga perkara uh, bagi kita pahala uh, lepas kita meninggal kan anak yang soleh mm -hmm. uh, ilmu yang dimanfaatkan dan uh, apa ni serka jariah wakaf mm -hmm. jadi kalau nak tulis lah boleh lah kata nak bagi 10% wakaf ilmu uh, kat Singapura ada Alhamdulillah wakaf ilmu wakaf masyarakat kalau nak buat overseas pun boleh tapi kerja pengurusnya susah sikit lah dia dah, dah tengok, dia nak pergi cari uh, nak bagi wakaf kat mana eh. Dia nak kena ikut wasiatnya. Uh, saya ada satu kait okay. yang terut nak bagi wakaf kat uh, Indonesia, uh, rumah anak yatim. Mm -mm. Uh, pengurus dia nak kena terbang lah, pergi Indonesia pergi cari. Lah. Mm -mm. Ha? Tapi kalau dia sebutkan khusus-khusus yang mana, persatuan yang mana, okey. Tapi kalau tak disebutkan, macam mana? Kalau tak disebutkan, susah sikit. Um, ada kalanya kita nampak wasiat dia kata up to the executor discretion. Terserah kepada hati pengurus. Uh, ah, then amanahnya berat. Sebab pengurus tak kena buat dan pergi cari aku nak buat wakaf untuk untuk arwah macam mana eh? Hati dia berat tau. Jadi my advice siapa, -siapa nak tulis wasiat fikir betul-betul mendalam sikit. Buat kerja pengurus tu senang lah sikit. Aku ya, nak khusus, bagi wakaf. Haa. Sebab ada ganggu. Sebab dia jadi pengurus, amanannya berat, dia cancel. Aku tak nak jadi pengurus. Bila dia tak nak jadi pengurus, mahkamah kata, okey tak ada pengurus, wasiat invalid. Oh. Dia macam mana? Uh, ada juga kita nampak kesilapannya. Apa ni? Uh, pengurus kata, okey dah dapat sijil pewarisan. Dah jumpa ahli waris, semua dah jumpa. Aset dia semua mana? Arwah kata dia ada 1 juta dalam bank. Bank mana eh? Hmm. <laughs> Dulu saya kerja bank. Banyak kali orang datang ketuk pintu. Uh, saya pe pengurus uh, si arwah ni. Nak check. Arwah ada account tak kat dalam bank ni? Mm -mm. Saya check lah. Oh tak ada. Okay lah nanti dia pergi next door. Lagi satu bank. Lagi satu bank. Lagi satu bank. Teruk. Jadi kesilapan yang saya selalu nampak. Dia tak buat senarai aset. Mm -mm. Uh, sebab kita selalu kata. Oh saya tak banyak harta. Kan? Saya kan? tak banyak harta. Sikit-sikit je. Ada sikit-sikit senang rumah, bank account. Tapi kita lupa kadang-kadang ada barang kemas. Jam, ala, emas. Uh, even kita punya barang-barang kat rumah. Perabot-perabot pun ada value. Ada satu kali saya jumpa satu keluarga ni dia gaduh pasal apa tahu? Kain batik. Mak ada kain batik. Mana aku nak? Aku nak. Dia cari. Ha, susah. Jadi senarai aset untuk menolong pengurus dia tak kisah value dia berapa kata oh, benda ni 1 juta dia tak kisah kerja dia yang 1 juta tu kat mana lagi-lagi kalau kita ada aset overseas kan very common kan orang beli rumah kat Malaysia beli rumah kat Indonesia uh, ada yang sekarang UK investments ada Australian hmm. property jadi bila ada all these asset kita meninggal pengurus kita nak kena cari kita tak tulis, kita tak tahu. Itu ha, yang masalahnya. Dan lagi satu yang paling penting, yang ni sensitif issue. Nisha, very sensitive. Mm, -mm. Nak berbual dengan keluarga. Ha, imagine, kalau ada banyak anak atau ada adik-beradik, kadang-kadang berat tau nak berbual pasal ni. Betul. Duduk main kumpul-kumpul, tulis, ah, main minum kopi, ha. kita datang semua, ada ada hajat nak berbual pasal ni ah siapa nak harta aku? Apa yang sang? Susah. Because nanti orang gaduh. And masa kita berbicara, berbual, okay. Tapi bila orang, -orang tu dah meninggal, kadang-kadang hati dah tukar. Orang nampak duit, mata dah merah, tanduk dah keluar. Macam mana? Uh -uh. So, ini adalah satu kesilapan uh, ramai orang saya nampak dia tak buat surat hajat. Dia tak buat surat hajat. Sebab lepas kita meninggal, tak ada orang tahu apa kita punya objektif kan. Tulislah dalam surah hajat kata, kalau boleh, I nak aset I diberi sama rata dengan semua pewaris I. Walaupun tu langgar faraid, kalau semua pewaris setuju, boleh. Boleh ikut. Tapi semua nak kena setuju. Yang tak setuju, ambil hak dia, yang lain boleh disamaratakan. Ini example lah. Buat contoh dalam apa ni surat hajat. Surat hajat tak payah complicated. Ada saya pernah tulis surat hajat untuk klien saya. Uh, korang tolong jaga lima ekor kucing aku. <laughs> tolong lah kan, lima ekor kucing. Okay ada, ada jaga. Ada lagi. Uh, jadilah orang muslim yang baik. Uh, jangan lupa solat. Uh, buat sedekah untuk aku. Buat wakaf untuk aku. Uh, buatkan hajj uh, haj badal untuk aku. Ada. Jadi surat hajat ni kirakan kita punya last message kepada uh, ahli, ahli keluarga kita. So yang ni kesilapan yang lazim. Selalu saya nampak. Ada banyak lagi. Surat hajat tu tambahan kepada wasiat lah. Betul. Tambahan. So ada extra. Uh, dokumen yang selalu saya buat uh, siapkan untuk klien saya. Yang pertama, wasiat. Wasiat. Ah uh, kedua, schedule of asset. Senarai asset. Ketiga, surat hajat. Yang ni tiga penting. Tulis saja. Tak apa walaupun kita masih hidup, masih masih uh, sioman hari ni, tulis sekarang. Tahun depan, nak review, nak tukar, tukarlah. Ha. Setiap tahun eh, ini, review. Dah. Ini perlu ada saksi kan, J Afiq? Sebab kalau yeah. kita buat sendiri, tak ada yang saksi. Kiranya kita tak tahu sama ada sahih ataupun tidak kan? Betul. Berbual dengan pakar. Pakar macam saya, uh, dah, kita dah tulis beratus-ratus lah wasiat. <laughs> Alhamdulillah. Tapi berbual dengan kita. Sebab kita third party, neutral kan? Jadi, all we do, kita bagi advice. Ada soalan apa-apa atau keluarga saya macam gini. keluarga keluarga saya ada pergaduhan. Keluarga saya tak tak best sangatlah nak katakan. Macam mana? Atau saya dah ada anak angkat. Anak angkat di luar berfaraid eh. Saya ada satu kes, anaknya anak angkatnya tak tahu yang dia anak angkat. Hmm. Bapa angkat dia meninggal. Dia ada bapa tu arwahnya ada anak kandungan dengan ada angkat. Anak kandungan dapat semua. Anak angkat zero. Tak stres. Stres. <laughs> jadi, jadi, jadi. Kebanyakan kesilapan ni kita boleh avoid lah eh. Kalau kita buat langkah-langkah yang penting. Langkah-langkah yang penting, for number one. Saya selalu kata number one. Fahamkan keluarga kita. Our family tree. Jadi saya kata okay. Ambil diri sendiri. Tengok left and right. Isteri, suami. Kan? Suami, isteri. Left and right. Tengok ke atas ibu bapa, mak mentua, bapa mentua. Dah ada macam tu, faham. Tengok adik beradik kita. Masih left and right eh. Tengok ke bawah. Anak kita. Uh, anak saudara kita. Then kita dah faham. Sebab bila kita dah draw kita uh, pokok keluarga our family tree. Tengok siapa yang pewaris lelaki. Buat contoh saya eh. Bapak saya masih ada. Jadi dia pewaris lelaki saya ada anak lelaki dia pun pewaris lelaki jadi sebab saya ada inner circle pewaris lelaki yang pewaris utama bapa atau anak lelaki yang lain di luar keluarga saya adik beradik uh, mak cik pak cik uh, sepupu semua tak dapat apa-apa tapi kalau bapa saya tak ada atau saya tak ada anak lelaki inner circle saya dipecahkan adik-beradik adik-beradik lelaki uh, pak cik daripada pak cik kira kan abang atau adik uh, bapa saya uh, sepupu lelaki ni jadi pewaris utama so nak kena fahamkan kita punya family tree cari tengok diri sendiri okey saya isteri ada anak tak anak lelaki ada tak kalau tak ada tengok atas bapa masih ada tak kalau bapa tak ada Ah, ha, anak lelaki tak ada. Yang nak kena buka. Tengok pak cik saya ada tak? So dalam kes saya pak cik saya masih ramai. Tak salah saya empat ke lima pak cik saya ada. Jadi kalau bapa saya tak ada, anak lelaki saya tak ada, pak cik saya dapat hak. So kita nak kena fahamkan. Jadi just off the top of my head lah eh. Kalau saya meninggal, kalau saya meninggal, uh, ibu bapa saya dapat 1 over 6, 1.6 each. Uh, isteri saya dapat 1 over 8. Uh, yang belen diberikan kepada dua anak saya. Anak lelaki dapat 2 uh, share, anak perempuan dapat 1 share. Dalam family saja. Tapi kalau bapa saya tak ada, anak lelaki saya tak ada dan adik perempuan saya ada hak, uh, Pakcik pak cik saya ada hak. Sepupu lelaki saya maybe ada hak tu nak kena check. Jadi kalau siapa-siapa yang, yang, yang nak nak cuba eh, kita pergi a uh, website syariahcod syariahcourt.gov.sg Cari online inheritance calculator, kita cuba try. Masukkan. Letak nak siapa yang meninggal. Buat contoh, Afiq meninggal. Uh, gender lelaki. Okay, tengok siapa yang pewarisnya. Isteri, anak lelaki, anak perempuan berapa? Satu, dua. Uh, adik, beradik, mak, bapak. Tulis, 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 tulis. Klik submit. Nanti dia keluarkan breakdown uh, breakdownnya. Untuk siapa bapak? Ah, uh, dari dari segi Farai. Nanti dia keluarkan. Nanti kita tahu. Dan boleh try, boleh main-main. Keluarkan kalau buat contoh Afiq meninggal, isteri pun meninggal. Atau uh, ibu bapa dah tak ada. Nanti dia tunjuk senario dia macam mana, siapa dapat share. Okey, jadi anda boleh ke laman syariahcourt.gov.sg Anda right. boleh gunakan Farah Aid Calculator. Okey, kita kita akan sambung lagi di Facebook Warna 942 bersama dengan Encik Afiq. Waktu sekarang 12.25 minit tengah hari. Semua lagi dengar dengan teliti eh, berkongsi dengan Encik Afiq dan ramai juga yang dah uh, hantarkan soalan kepada saya untuk ditanyakan kepada Encik Afiq tapi tak nak disebutkan nama mereka. Jadi sebentar nanti kita akan tanyakan kepada Encik Afiq. Waktu sekarang 12.25 minit tengah hari. Selamat makan tengah hari. Kesihatan yang baik penting untuk gaya hidup yang tenang dan memuaskan. Nikmati susu badan Taj Mahal dan jadikan... Okey, jadi kita sambung. Jadi maksudnya Lep. um, sebelum apa-apa pun kita perlu tahu salah silah keluarga ataupun family tree. Eh? Sebagaimana yes. yang Cik Afiq sebutkan tadi. Jadi bila dah ada family tree tu lebih mudah untuk anda langsung ke perancangan langkah yang selanjutnya lah betul uh, dan selain itu pastikan surat wasiat dan surat hajat uh, perlu aset. sahih dengan senarai aset. Selalunya senarai aset tu macam mana mereka buat Jeff? Oh senang saja pakai Excel. Tulis. Type <tulis>. je. Lah. Type um, je. Okey, anda senaraikan contoh anda ada Kris lah, Kris hmm. ataupun bag. Jadi di sebelahnya nak kena letak juga uh, jumlahnya ke macam mana? Jumlah optional lah. Sebab sebab uh, value boleh naik turun kan hmm. tapi penting aset okay. tu apa yang dan di mana sebab kita tengok langkah penting kedua nak kena fahamkan harta kita yang apa yang kita ada tipik okay. orang kata rumah bank account jadi rumah buat contoh HDB ada uh, milik single satu orang satu nama je milik joint tenancy dua orang dengan tenancy in common tenancy in common dengan joint tenancy pula nak dekat sama tapi tenancy in common ada haknya joint tenancy dua-dua pihak own 100%. Rumah saya joint tenancy. Saya meninggal, isteri saya dapat 100%. Tapi kalau tenancy in common, buat contoh 50%, 50% eh. Saya meninggal, yang 50% saya punya masuk faraid, yang 50%, 50 pergi ke isteri saya. Mm -hmm. So, fahamkan harta apa yang kita ada dan cara milik. Lagi satu contoh, bank account. Kalau joint bank account, kan ada dua nama. Jadi kalau satu orang meninggal, orang yang uh, ditinggalkan, dia ambil semua. Lu, luar daripada faraid. So kita faham apa harta kita ada, cara miliknya sebab bila kita meninggal, harta yang dua nama akan ke uh, survivor, orang yang masih hidup. Rumah, bank account, uh, jangan lupa nak buat CPF dengan insurance nomination. CPF dengan insurance nomination di luar faraid eh. Jadi kalau saya meninggal, CPF uh, CPF saya sudah dinominate ke isteri saya 100%. Saya meninggal, CPF ke Lina. Ah uh, my wife name Lina eh, Lina. Lina dapat seru -seru <laughs> satu brother happy dia. tu Singapore tau. Okey oh, <laughs> okay, jap kita kembali Lina. ke Lina. Ha lah eh. Kita kembali ke radio dan juga Facebook anda 942 ah. Plus <laughs> mari berjoget. Ah ha, sambil berhibur, kita dapatkan juga informasi dan ilmu daripada Encik Afiq konsultan kewangan kita dari Modern Muslim Finance. Uh, jadi uh, tadi Encik Afiq di Facebook beliau sebut tentang CPF nomination dan satu lagi apa tadi Encik Afiq? Insurance nomination. Insurance nomination. Uh, sebab ini di luar faraid. Ya? Di luar faraid. Okay, silakan Encik Afiq teruskan. Ada empat benda, empat benda yang akan uh, jalan dulu seb, uh, bila kita meninggal. Ramai orang kata, oh tak, semua aset uh, frozen, semua tak boleh tak boleh keluarkan uh, bila kita meninggal empat benda yang pergi dulu. Nombor satu, rumah. Property real estate yang dalam joint tenancy akan pergi dulu ke uh, survivor. CPF, insurance nomination. Bila kita meninggal, straight pergi ke yang kita nominate. Nominee lah eh. The fourth is uh, joint bank account. Kalau kita ada joint bank account, akan ke survivor. Yang empat dah jalan, baru kita tengok uh, duit kematian, uh, loan atau apa-apa yang hutang. Baru kita tengok wasiat kita. Wasiat ada yang bequest 33%. Last baru faraid. Jadi bila saya meninggal, at the point saya meninggal, buat contoh eh, uh, harta saya total 1 juta. Tolak rumah ke isteri. Tolak CPF, tolak insurance bagi isteri, buat contoh. Uh, bank account dengan isteri saya semua dah, dah, dah ditolak. Belen kita tengok, agak-agak 300 ribu je. Um, potong hutang, 100 ribu potong wasiat saya nak kata 33% bagi wakaf ilmu bilion 200 70,000 lah 70,000 pergi wakaf ilmu buat contoh bilion masuk faraid baru 130,000 padahal saya start dengan 1 juta mm -mm. jadi kita nak kena fahamkan asset distribution flow apa yang jadi bila kita meninggal tu sebab dengan senarai asset kita tengok charta, uh, kita tengok harta kita cara milik ni boleh fahamkan agak-agak lah siapa dapat asset apa yang dulu Dah buat macam tu, dah faham, kita nak kena berbual dengan orang-orang uh, yang yang kita boleh uh, percaya ha lah, eh. mm -hmm. uh, These three people paling penting pengurus penjaga dan saksi pengurus number one. nak kena ada dua orang minimum satu minimum satu tapi kalau orang tu meninggal mm -hmm. atau orang tu tak nak buat orang tu give up atau dah tak siuman ada kes macam itu dan nyok mm -hmm. jadi uh, choose two pengurus pertama pengurus kedua mm -mm. orang ni kita tahu apa yang terjadi uh, Encik Afiq kalau kedua-dua pentadbir itu uh, meninggal dunia then considered uh, wasiat tu invalid mm. then masuk ke mm. proses administration bukan proses probate bila kita meninggal dengan wasiat kita ikut proses probate bila kita meninggal tanpa wasiat kita ikut proses administration administration lambat 6 bulan minimum Ada satu kes 17 tahun Belum dah dapat Jadi Saya selalu kata Okay Bila kita nak pilih pengurus Paling penting lah Pengurus Penjaga dengan saksi Paling penting Number one Berbual dengan dia orang Berbincang dengan dia orang Tanya Eh aku nak lantik kau Jadi pengurus Kau setuju tak? Dia tak setuju Dia step down Habis kita meninggal Tak ada wasiat lah So bila kita nak nak melantik pengurus, fahamkan orang ni pun orang. Dia kan boleh meninggal. Dia pun kalau dah berumur, buat contoh uh, wasiat sendiri saya, saya sendiri. At first saya melantik bapa saya, kata pak jadi uh, pengurus untuk saya, bapa ai ke tengok saya kata, "Eh, actually ai dah berumur juga. Jadi I think you better pick orang muda sikit." Ha, so uh, saya pilih uh, business partner saya. Jadi pengurus tak payah orang daripada keluarga kita eh. Pengurus boleh jadi kawan, uh, isteri, uh, anak yang yang dewasa. Boleh. Uh, asalkan umur 21 dan ke atas dan non-bankrupt. Uh, jadi bila kita select, uh, tak payah orang Muslim, tak payah orang Islam, tak payah. Uh, lelaki, perempuan dia tak kisah. Asalkan umur 20, 21 dan ke atas dan non-bankrupt. Asalkan kita percaya orang ni. Pengurus kerja dia paling berat. Mm -mm. tu sebab kita nak kena berbincang dengan orang dia tanah tak nak buat we have to pick somebody else sebab kerja dia naik turun mahkamah dia nak kena cari semua pewaris dia nak dah, dah cari ni dua dia tengok all the asset dia dah start lah nak bagi okay, nak kena jual rumah nak, ke, nak nak beri hak kepada pewaris satu-satu siapa tak setuju nak kena berbual dengan executor kalau siapa-siapa contest executor nak kena uh, naik turun mahkamah lagi uh, so Pe, uh, kerja pengurus ni memang berat. Tu sebab saya kata berbual dengan pengurus kita. Ah uh, yang kedua pula penjaga, penjaga budak-budak. Senang. Siapa nak jaga? Sebab dalam keluarga saya kalau saya sebab anak anak eh. Ah uh, mak bapak saya kira kan datuk nenek favorite dia orang. Bila kat rumah <laughs> mak bapak saya, pergi rumah mentua saya dia kata, ah, uh, nenek datuk you my favorite." Dua-dua favorite. <laughs> Jadi bila saya meninggal, Jika siapa jaga? nak jaga? Favorite dia yang mana? <tuk> ha ah, tu sebab bila kita melantik penjaga yang penjaga ni kerjanya make decision untuk uh, education, untuk finance, untuk medical. Jadi saya melantik uh, adik mentua saya. Jadi Adi dia ipa. kerja adik ipar, yes. Adik ipar, adik adik mentua. pula. adik ipar. Dia nanti dia, dia nurse, number one dia nurse, dia muda, dia pandai. Adik saya pula tak muda lah tak adik saya nak dekat umur saya tapi adik saya kat Australia Hmm. Adik ipar saya Singapore. Singapura. Takkanlah adik saya nak naik turun uh, Singapore, Australia kan. Jadi mm. saya melantik adik ipar saya sebagai penjaga. Tapi yang betul-betul yang jaga mak bapak saya. Hey. Uh, so the one who can sign adik ipar. Mm -mm. Yang jaga dia betul-betul mendidik dia uh, mak bapak saya. Jadi penjaga pun uh, penting yang kita nak, nak kena lantik orang yang betul eh. Mm -mm saksi pula tadi saya kata saksi saksi walaupun saksi kerja dia tak berat sangat asalkan dia bukan pewaris asalkan tak ada conflict of interest uh, untuk wasiat lelaki umur 21 dan ke atas kalau ada dua orang lelaki dua orang lelaki umur ke 21 dan ke atas dengan orang muslim kalau wanita nak kena empat Dua lelaki atau empat wanita yang uh, orang Islam dan umur 21 dan ke atas. Kalau siapa-siapa kita letak nama dia, dia ada hak dalam faraid, the entire wasiat invalid. Court mm -hmm. akan call. Okay. So saksi pun penting. Ah ka, uh, kerja saksi pun kalau ada kontes atau court tak sure wasiat ni valid ke tak, dia akan call uh, saksi kata eh, kau ada saksi wasiat ni tak? Betul tak? Ha, dan kita kena berbual dengan mahkamah kita. Betul-betul. Saya saya jadi saksi. Uh, saya uruskan. Uh, saya, tolong. saya tolong. Dah. Itu je kerja, uh, kerja saksi. Dia tak ada share. Dia tak ada kerja lain. Tapi berat jugalah. Mm -hmm. <laughs> okay. dah banyak dah saya saksi dah. <laughs> dan last step. Last step ni, ni saya selalu kata dalam wasiat fikirlah nak buat apa uh, yang luah daripada faraid. Wakaf ke, sedekah ke, hibah ke. Ni tiga lain eh. Ada orang kata oh wakaf dan sedekah sama. Lain. Sedekah sekali saja. Saya boleh sedekahkan uh, ke masjid. Dia gunakan duit tu dah full stop. habis. Wakaf ongoing. Kita pernah nampak kan wakaf kapet, uh, wakaf aircon, saya pernah nampak wakaf pintu, kerusi, uh, kerusi, all this ada. ada. Mm -mm. Tapi bila barang tu dah, dah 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 tak digunakan atau dah rosak, wakaf kita stop sebab wakaf patut digunakan. Tu sebab saya selalu uh, advocate lah eh. Kita tengok wakaf ilmu, kita tengok wakaf masyarakat, ni ongoing. Uh, jadi saya, saya memang suka lah. Tapi kalau kalau siapa-siapa ada, you know, dia nak buat wakaf kat, kat tempat lain, uh, ikutlah. Ikutkan. Tapi tulis dalam wasiatnya. Jadi uh, pengurus boleh ikut. Kalau kita tak tulis apa-apa, pengurus tak tahu, susah sikit. Okay, tu wakaf. Sedekah, kian bagi sesiapa asalkan dia luah daripada faraid. Saya tak boleh kata, oh saya nak sedekahkan duit saya kepada anak saya. Tak boleh. Sebab mm -hmm. anak saya pewaris. Tak boleh. Asalkan dia kat luah faraid boleh. Hibah pula is a gift. Hibah saya nak kata, okay nak hibahkan kepada uh, adik saya. Ah ha, Tengok eh, adik saya sebab dalam keluarga saya. Tapi sebab saya ada anak lelaki, bapak saya masih ada. Adik perempuan saya di luar faraid saya. Jadi boleh nak katakan okey nak hibah 10 per uh, 10% ke adik saya Nami. Boleh, boleh. Tapi ha ni ni ha tuan-tuan puan nak kena faham eh. Tapi kalau bapa saya tak ada, uh, adik saya uh, anak saya tak ada. Naam Zubila. Okey, dia tak ada. Adik lelaki adik perempuan saya dimasukkan dalam faraid balik. Dalam so, wasiat dia kata dia keluarkan. Mahkamah kata okey. Mm. Dia keluarkan tak kisah. Tapi wasiat masih valid. Tu okey. Uh, ni kita nak kena fahamkan langkah-langkah penting sebelum kita tulis wasiat. Tengok pokok uh, pokok kurma pula, tengok pokok keluarga kita, uh, tengok harta apa yang kita ada, berbual dengan orang yang kita lantik, pengurus, penjaga, saksi, berbual dengan orang, fahamkan. And then tentukan apa yang kita nak buat dalam wasiat kita. Nak bagi ekstra wasiat, eh, nak bagi wakaf, nak bagi sedekah, uh, tulis, tulis, tulis. Ini semua very, very important. Sebab ada orang dia buat wasiat dia buat wasiat tulis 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 eh salah tulis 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 dia uh, pengurus step down tulis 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 eh ni ni kita lupa nak buat ni. Jadi kalau kita pergi lawyer kan dia back and forth back and forth setiap kali kita pergi jumpa lawyer dia charge kita kan. Eh? betul. Set so, um mak cik uh, isteri saya tak salah saya dia pergi jumpa lawyer. Dia start dengan 2000. Dia bayar 2000. Dia naik turun naik turun naik turun total buat wasiat 5000. Sebab dia back and forth, back and forth tak habis-habis. So kesian, kena RM5,000. Ha. Jadi fikirkan ni semua dulu. Dah settle, dah masak-masak. Jumpa saya, bilang kita buatkan. Cepat, cepat. Very easy. Ha. Itulah langkah-langkah penting. Lepas ni kita mm. nak buat pasal tak seram tu sebab saya cepat-cepatkan yang, yang initial Yang ni second part kita berbual pasal kisah seram aja. kisah seram sekejap lagi di Warna 942 Tapi uh, Encik Afiq saya tinggalkan anda sebentar dengan pendengar-pendengar Warna uh, Anda simak dahulu kiriman-kiriman mereka Saya ada iklan eh, untuk dibacakan Kita kembali sebentar nanti Warna Alright, kisah seram Siapa-siapa yang ikut saya di Instagram uh, Pernah dengar cerita Cik Etun? Ha, cerita Cik Eton ni Cik Eton Makcik-makcik saya ha. <laughs> Kisahnya senang Tapi Seram Cik Eton dengan, uh, dengan Arwah Cik Osman Cik Osman Ada anak kandungan Daripada uh, The previous marriage lah eh Ada tiga anak Dua lelaki satu perempuan Bila uh, Arwah isterinya meninggal Dia jumpa Cik Eton Nikah lagi lah Tapi diorang tak ada anak tak ada anak. Jadi ceritanya begini. Cik Osman meninggal. Oh wait, sorry. Sebelum Cik Osman meninggal. Ha -ha. Sebelum Cik Osman meninggal, dia kat hospital. Dia dah kat hospital. Kan ada orang ahli keluarga extended family dia datang. Dia duduk, dia bilang Cik Osman. Okey, dia bilang Cik Osman. Cik Osman. Bila Cik Osman meninggal, rumah yang Cik Osman ada dengan Cik Etun, boleh tinggal uh, patut dijual dibahagikan ikut faraid dia tengok cik etun dia kata cik etun cik etun boleh tinggal rumah ni setahun saja lepas cik usman meninggal lepas tu patut dijual dibahagikan ikut faraid nah orang tu cik usman tu dah ke hospital dah sakit imagine orang datang bilang you bila you nak meninggal rumah tu patut dijual tak stres Okey. Dari segi itu, salahnya apa? Rumah HDB itu kan dalam joint tenancy. Jadi kalau bila bukan kalau bila Cik Osman meninggal, rumah tu akan jatuh 100% ke Cik Etun. Tak ada hak dalam faraid. Okey. Ni Cik Etun nak cerita eh. Part 1. Part 2. Part 2 Cik Osman dah meninggal. Dah arwah. Okey. Rumah jatuh ke Cik Etun 100% milik khas single ownership dah okey ha. anak-anak cik Osman bukan anak cik Tun eh anak-anak cik Osman datang ketuk pintu dia berbual dengan cik Tun kata rumah ni patut dijual aku nak share yang daripada arwah bapa aku yang contribute kepada rumah ni yang CPF aku nak sebab duit uh, arwah bapa pakai CPF bayar rumah ni kan aku nak hak aku Number one, yang tu salah kan? Sebab milik rumah tu dah cik itu. Dia tak boleh tuntut, dia tak ada hak dalam faraid. Langsung rumah. Okay, tu part two kan? <laughs> part 2. 2. <laughs> ada lagi. Cik Eton kata tak boleh, rumah ni memang milik aku. Kalau aku jual rumah ni mana aku nak tinggal kan? Okey, tak apa. Anak-anak dia balik, dia keluar. Bulan depan, anak-anak dia datang lagi, ketuk pintu. Dia ajak lawyer datang. Lawyer tu duduk, okey. Buah-buah-buah-buah Rumah ni patut dijual Okay Walaupun rumah ni masih uh, Milik khas eh uh, Single ownership Dia buah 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 Dia psycho-psycho-psycho Cik Eton Kata okay Dia paksa Cik Eton Bayar lawyer fees Setengah Jadi Cik Eton call saya Dia bilang Sayalah cerita ni Dia kata Afiq Anak-anak dia Suruh aku bayar Lawyer fee Untuk pasang kes kat aku jadi suruh aku jual rumah ni nak bagikan faraid dalam kepala otak saya saya terfikir eh eh awak Cik Etun bayar lawyer ni setengah eh, setengah lawyer fee Cik Etun bayar lawyer fee jadi lawyer ni boleh file kat court paksa Cik Etun jual rumah ni Cik Etun please jangan bayar apa-apa lagi stress saya dengar Fast forward hari ini. Saya baru jumpa Cik Aiton Encik Tuan minggu Afik, lalu. Encik Afiq di hmm. Facebook Live Warna 942 kita bicarakan tentang kisah-kisah seram juga yang berkaitan dengan wasiat dan juga faraid. Jadi bagi anda yang terlepas dengar di radio, semuanya ada di Facebook. Di Facebook Warna 942 boleh anda dengar kembali nanti. ya. Eh. Ada tak lagi kisah seram yang perlu kita ketahui Encik Afiq? Ada. Aduh, ah, so, jadi nak, habiskan cerita Cik Eton, fast forward saya jumpa Cik Eton minggu lepas. Mm -hmm. Dah dapat surat daripada HDB Kata rumah ni milik dia seorang Jadi tak ikut fara'i langsung Dia dah tak payah jual Tak boleh contest Atau apa-apa uh, Sebab rumah HDB Joint tenancy Kalau satu pihak meninggal Yang survivor Jatuh di nama dia 100% dah mm -hmm. Outside rumah fara'i Itu uh, cerita uh, Kisah Cik Eton Cik Eton punya cerita Ada kat Instagram juga Kalau belum uh, belum, belum belum ikut saya Jumpa saya kat Instagram Modern Muslim Finance ah, cerita, Cik Eton saya dapat buat cerita kat sana Uh, kes uh, kedua pula ah uh, kes 17 tahun saya buat kelas wasiat saya buat kelas wasiat dah banyak dah ada satu participant datang dia bilang saya okey uh, arwah bapa saya meninggal uh, belum dapat surat administration ah uh, belum dapat saya tu okey dah 17 tahun belum dapat saya kenapa oh. sebab arwah bapa saya ada uh, tiga isteri isteri tiga jadi anak berlambak banyak anak-anak Isteri tiga. rumah kat Indonesia, kat Malaysia, kat Singapore, aset banyak. Okay. Bank account tak tahu lah berapa banyak dia ada. Yang buat lambat sebab ada banyak adik yang yang uh, half brother half sister kan banyak. Mm -mm. Semua nak try jadi administrator pergi mahkamah apply. Aku nak jadi administrator. Yang diorang semua tak tahu mahkamah court will say okay, engkau nak jadi administrator cari semua pewaris, semua nak kena sign, semua setuju kau jadi administrator. Hmm. Siapa nak setuju? Sebab hmm. kalau dia, satu orang dapat administratorship ni, dia dapat control all the asset. Semua dia dapat control. Dia nak jual, dia nak beli, dia pegang je. Dia tak payah distribute pun. Jadi kecoh. Kecoh semua gaduh, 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 Tak nak, tak nak, tak, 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 tak boleh setuju. Kau tunggu je lah. Dah 17 tahun. Tak dapat-dapat surat administrator tu. So all yang harta-harta arwah uh, arwah tu tak tak lewat apa, apa. Kalau dalam kes macam ni Encik Afiq, um, okay yang dah meninggal dunia itu orang Singapura, tapi ada isteri di Malaysia dan di Indonesia. Jadi court yang Encik Afiq maksudkan tu mahkamah Singapura lah. Mahkamah Singapura. Mahkamah okay. Singapura. Uh, sebab mahkamah kita Walaupun slow, nak katakan slow, tapi dia orang efficient. Slow dan efficient. Dia orang nak tahu siapa a uh, pewarisnya. Tu je. Dia nak kita setuju. Dia tak nak macam macam nak kata dia don't want to side one person. Dia tak nak favor satu orang. Dia nak kata semua sama rata semua setuju dia. Ah, yeah. ha, tu sebab boleh naik 17 tahun. Kalau family kecil okeylah. Tapi kalau family besar? Kalau arwahnya tulis wasiat, kata saya okey, saya melantik anak lelaki saya yang satu ni. Ha, saya melantik dia jadi pengurus. Court kata okey. Tak payah dapat uh, signature daripada pewaris lain. Court kata okey, I do my due diligence on this one person. Nah, bagi kau probate. Bila kita ada wasiat, ikut probate. Dapat probate dalam berapa bulan dah dapat. Ha. Ada lagi satu kes pula, Tuan Ali. Nama kita dah tukar eh, Tuan Ali. Tuan Ali masih hidup. Okay, belum meninggal eh, masih hidup. Tuan Ali ada isteri pertama di Singapura. Dah cerai. Tuan Ali ada isteri kedua di Batam. Isteri ni tinggal kat Singapura. Dia orang dah cerai kat Batam. Kat Singapura belum cerai. Okay, remember ya. Eh? Documentation, court Singapura nak tengok documentation. Dah cerai kat Batam, technically kat Singapura belum cerai. Ada isteri ketiga kat Yogyakarta. Yang tu belum cerai. Jadi dia tanya saya, bila Tuan Ali meninggal, siapa boleh tuntut? Sebab dia ada HDB, dia ada uh, bank account, CPF tak salah saya, tinggal sikit je. Siapa boleh tuntut? Saya kata, okay, uh, isteri pertama tak boleh tuntut sebab dah cerai. Isteri kedua, court Singapore kata kalau belum cerai, dia boleh tuntut lah. Isteri ketiga kat jawatan harta confirm boleh tuntut sebab belum cerai. Tapi sekarang yang kecohnya isteri kedua, dia bilang saya lah eh ceritanya, isteri kedua dia ada sikit zalim. Tuan Ali ni uh, apa ni penyakit barah. So he has cancer. Isteri kedua ambil ubat-ubat dia -ubat pergi buang. Uh, duit yang CPF dikeluarkan, isteri kedua ni ambil buat judi. Itu sebab dia nak ceraikan. Tapi kat Singapura, Tuan Ali ada rumah HDB. Dia takut kalau dia meninggal, rumah ni jatuh ke siapa? Dia single ownership. Jadi, isteri keduanya yang patut diceraikan, ada hak. Isteri ketiga pun ada hak. Tapi isteri kedua technically, ya, eh, technically dah diceraikan. Tapi dokumennya di Batam. Mm, -mm. Not Proven in Singapore. Macam mana? So, saya kata, Tuan Ali, you nak kena tulis wasiat, lantik pengurus yang betul. Kalau tak, ni kecoh heboh. Aha. Jadi kebanyakan kes-kes yang sedih saya selalu tengok masa kita hidup, tak nak fikir. Tak nak berbicara, tak nak berbual. Bila kita meninggal, lagi kecoh. Which is the last case seram hari ni. Um... akan kita sambung sebentar nanti di Warna 942. Terus setia bersama kami di Cik Afiq, rasanya banyak soalan eh, di komen yang yang belum kita jawab. Tapi saya akan tinggalkan Cik Afiq sekejap. Sebab dah nak dekat azan ni. Nanti kita akan kembali sebentar nanti. Cik Afiq, silakan bersama dengan peringat-peringat Warna 942, okey? Boleh, insyaAllah. saya nak tengok soalan-soalannya. Soalannya. Fuh, nama soalan. Bestnya. Barang kemas isteri bila meninggal Adakah tu hak suami? Um, jawapan pendek Tak Jawapan pendeknya uh, Barang kemas isteri Kalau sudah meninggal Dia tak jatuh kat hak suami Sebab dari segi faraid uh, Hak suami Kalau ada anak Kalau ada anak Hak suami uh, One quarter Satu keempat Kalau ada Kalau tak ada anak Uh, hak suami setengah half jadi kita nak kena fahamkan tadi saya dah berbual nak kena fahamkan uh, ahli keluarga kita siapa pokok keluarga kita macam mana how does it look like um to answer this question yang barang kemas isteri kalau isteri dah meninggal ikut faraid saya tengah okay. tengok soalan Ini yang ah. mana komen eh yang mana satu ah uh, uh, komen yang daripada yang asma danah asma, asma danah Dana, 12.20 pm Selamat tengah hari, bagusnya topik. Saya nak tanya barang kemas isteri bila meninggal, adakah tu hak suami? Tidak eh. Ah, tak bukan hak suami. Masuk faraid juga. Apa-apa yang harta kita ada, asalkan dia ada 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 value, dia masuk faraid. Mm -hmm. Sebab tu tadi Encik Afiq sebutkan kita perlu senaraikan eh. Semua harta-harta. Ismet Ulam Raja semua tulis eh. Uh, okay, Mil Kamis. Salam dari Vancouver. Oh. Buat Daurah Syai dan tamu topik yang baik untuk dibincangkan. Okey, mari kita lihat ada soalan. Satu nanti. Salima. Ah, Puan Salima tanya. Puan Salima. Arwah mak dah meninggal lebih 10 tahun. Mm -hmm. Barang kemas, mak masih lagi belum diagarkan. Macam, ah okey. Jawapan pendek. Ikut Faraid. Ikut Faraid, tengok pewarisnya siapa. Yang paling senang pada, saya, ini, ini my opinion lah eh. Mm -hmm. Berbual dengan semua pewaris, tanya, kata mak masih ada barang kemas, kita patut ikut Faraid. You setuju tak? Kalau nanti ada lah ada yang kata okey aku nak aku nak mm -hmm. Okay ada dia ambil hak dia tapi ada yang kata tak apalah kau ambil lah kau simpan ah kirakan dia dah waive dia rights dia mm -hmm. dah tak buat. ah boleh ikutkan ah uh, uh, siapa-siapa nak ambil lah mm -hmm. kecuali semua setuju mesti semua setuju kalau tak setuju tak mm -hmm. tapi ini case yang ada pentadbir ke case yang tak ada wasiat ni tak tahulah kalau regardless kalau dia ada ada wasiat tak ada wasiat kita tengok siapa pengurusnya administrator atau executor tengoklah nak kena bubuhkan dia ah mm -hmm. paling penting dari segi agama eh nak kena dari segi agama semua nak kena setuju. Mm -mm. Semua nak kena setuju. Dan dari segi uh, apa ni uh, Singapore punya your regulations in Singapore kalau ada orang kontes nanti nak kena ambil balik all this harta. Itu mm. uh, tu sebab pewaris semua mesti ada semua nak kena setuju. Because mm -mm. the next okay. question saya tengok ha wasiat mulut. Wasiat mm. mulut, wasiat Sa mulut. Sah. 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 Tapi, kat Singapura nak kena tulis. Oh. Kalau okay. negeri lain, mulut. Negeri lain, boleh. technically boleh. Technically boleh. Tapi, uh, from my experience, mahkamah yang all around the world nak black and white juga. Okay. Kalau kita tak tulis, kirakan tak sah. Mm -mm. Jadi, pendek. Jawapan pendek, please tulis wasiat. Wasiat mulut, okay. tak sah. Selagi masih sihat ni, eh, kita tulis dan siapkan dulu ya. Yes, uh, bolehkah jadi saksi ada salah satu adik-beradik yang kita percayai? Tak saksi boleh. tak boleh. Tak boleh. Um okay. Ni technical answer kalau adik-beradik kita di luar faraid, maknanya kita masih ada pewaris utama, ada bapa, ada anak lelaki, technically adik boleh sebab dia tak ada hak dalam faraid. Mm -mm. Tapi tapi kalau bapa kita dah tak ada, anak lelaki ah. dah tak ada, inner circle dah pecah dia jadi dia mereka. jadi pewaris uh, faraid the whole wasiat invalid jadi mm -hmm. saya kata play on the safe side lah eh yeah. cari uh, saksi yang yang neutral third party luar daripada mm -hmm. keluarga betul kalau kalau kiranya mereka ke Encik Afiq Encik Afiq boleh tak sediakan saksi-saksi lain tak? boleh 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 uh, team saya memang jadi saksi dah, dah banyak lah wasiat kita tulis saya pun jadi saksi untuk untuk wasiat ini Nafis ini Nafis kerana, Kata kerana. Ustaz sebenarnya kerana ada hasutan dari persekitaran orang luar, adik-beradik jadi bergaduh pasal harta pusaka ni selalu, selalu kita selalu, dengar eh. Selalu, common, very common. Okey, ni ada yang tanya bagaimana untuk dapatkan khidmat Encik Afiq? Oh, senang cari saya di uh, social media, Modern Muslim Finance uh, atau nombor telefon saya 9781-2841. 28, oh, kan, nombor telefon sendiri phone sampai lupa. pelan-pelan okay, sikit Encik Afiq, <laughs> orang nak kena tulis ni. <laughs> uh, sebab lepas oh saya nak habiskan kisah seram yang last ni sebab oh, uh, lepas kisah seram yang last saya nak tunjuk lepas ni kita ada kelas. Sekarang November 13 kan? Ah uh, November uh, Disember 4 saya ada kelas wasiat. Jadi okay. nak turun dah datang. Jadi yang, kisah seram paling last sekali. Alah nanti lah Jafik. Nanti kesian oh. orang dekat yang dengar video tak dapat dengar nanti. Nanti <laughs> tunggu tunggu tahan tahan. <laughs> Okay, sebentar itu Encik Afiq berikan nombor telefon sekali lagi tadi. Boleh, 9781. 9781. Uh, 2841. 9781. 2841. Okay. WhatsApp saya, saya dulu. Komen. anda boleh lihat eh. WhatsApp saya, jangan-jangan call saya sebab... Uh, nanti handphone saya habis bateri. <laughs> bukan bukan terasa, habis bateri. <laughs> WhatsApp WhatsApp lebih lebih mudah lah. Eh. Okay, WhatsApp yang lebih. ni Rokia Bakri je. Afiq dah jawab. Hui panjang, belum baca. Mana okay, saya tinggalkan Cik Afiq sekejap eh. Boleh. Janda dan ada rumah sendiri. Okey, Assalamualaikum. Saya ingin bertanya. Saya seorang janda dan ada rumah sendiri. Waktu suami saya masih ada, arwahnya ada bantu saya bayar rumah HDB nama 600 Okey. Sementara di CPF nomination, saya taruh nama dua anak saudara lelaki yang saya bela semenjak kedua-dua. Okay, boleh. Saya ada empat orang adik-beradik lelaki dan dua orang perempuan. Jadi, kalau saya nak buat wasiat bagaimana caranya? okey Nak tulis wasiat, uh, Puan Rokia memang senang. Tadi kita dah uh, katakan. Tengok ya, eh, langkah-langkah penting. Langkah-langkah penting, tengok, langkah -langkah penting. tengok uh, pokok keluarga. So, you understand your family tree sekarang. Dah kata, dah uh, dan nak nak Okay. Dah buat CPF Malaysia. Okay, fahamkan yang itu dulu. Tengok aset apa yang Puan Rokia ada. Harta apa yang kita ada. yang boleh fahamkan. Kalau buat contoh rumah kita satu nama. Bolehkah kita tukar kedua nama? Boleh. Saya ada satu uh, satu kes. Well kes ni pun mak mentua saya. <laughs> mak mentua saya letak nama adik ipar saya. Jadi apa-apa jadi bila mak mentua saya meninggal, adik ipar akan dapat rumah tu uh, in full. Ha uh, adik adik-adik beradiknya tak dapat share pun. Jadi kalau ni a uh, puan Rokiah betul fikir-fikirkan dulu ni semua. Uh, fikir siapa pengurus, siapa penjaga kalau nak uh, dengan saksi. Kalau saksi tak tahu siapa-siapa, ah -siapa. ha, saya dengan uh, tim saya boleh jadi saksi. Jadi pengurus siapa? Okay, fikirkan dulu, dulu sebab dah faham pengurusnya siapa, boleh pergi syariah court ni website syariahcourt.gov.sg buka online ini, inheritance calculator, letaklah nama family-family kita, letak uh, dari dari, dari konteks Puan Rokia yang meninggal. Uh, tahu, okay, Puan Rokia meninggal, uh, gender female, okay, letak uh, suami dah tak ada. Uh, anak lelaki, anak perempuan, uh, adik-beradik, sepupu, uh, makcik, pakcik, letaklah semua. Klik submit, nanti dia keluarkan uh, pembahagian faraid. Ni kita tengok. Okay. Kalau ada soalan apa-apa lagi, Puan Rukia, cari saya di, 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 di uh, apa ni, media sosial atau Instagram atau WhatsApp saya. 9781-2841. Itu yang paling senang. Okay. Sebab hal ni, frankly, unik lah eh. nak katakan each person ada ada situasi sendiri untuk saya situasi saya begini untuk Puan Rokia situasi Puan Rokia lain pula so saya tak nak berbual mendalam sangat di di, di Facebook live macam gini message saya nanti kita berbual mendalam sikit okey saya segan nak berbual dekat kafe ni di Facebook Wana 942 sekarang ini. okey Encik Afiq uh, sudahkah anda menjawab soalan daripada Cik Rokia dah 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 alhamdulillah okey jadi kita lanjut ke kisah seram yang terakhir ni okay. yang berkaitan dengan waktu pengebumian apa yang berlaku ni ah. Afiq okey a uh, dululah eh dulu masa masa saya muda sikit saya pernah banyak kali pun bila you know uh, arwah dia dikebumikan gerbak gerbu okey kita naik bas naik bas dah tak gaduh oh. Ah, saya ingat sekali, masa saya muda kena sekali, okeylah, oh sakit. Dua kali, tiga kali, empat kali, saya terfikir eh ni common juga. You know, naik bas je dah gaduh. Ah, harta ni apa lah, naik bas. Tapi, kisah yang paling dahsyat kepada saya lah eh, ni I think uh, tahun lalu eh. Ah, tahun lalu, kawan saya ajak saya pergi uh, pusaraman. Pakcik dia meninggal. Dia nak moral support. Dia nak tanya saya soalan macam ni. Kawan baik saya. saya. Ikutlah ikut. Okay ikut berbual dengan dia. Okay kalau pakcik kau meninggal. Macam ni. Macam ni. Kat pusaraman eh. Arwah tu. Sedang dikebumikan. Belum tutup pun. Baru masuk tau. Orang kat belakang dia pekik. Harta dia siapa nak tuntut? Menggigil saya hari tu. Panas-panas menggigil. First time. Belum naik bas, belum balik rumah, masih setengah dikebumikan. Orang pekik. Harta dia siapa nak tuntut? I'm like, eh, macam gini pun boleh eh. Menggigil saya. Kalau arwah, saya tak tahu ya arwah tu tulis wasiat ke tak. Sebab kawan saya tu pakcik, arwah pakciknya. Jadi e -e -e. dia tak tahu uh, dia, uh, arwah tu tulis wasiat ke tak. Tapi dalam, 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 kepala otak saya, saya fikir kalau lah orang ni buat wasiat, buatlah doa. Kalau dia dah buat wasiat, dia dah melantik pengurus, sini semua tak ada soalan pun. Senang. Mm -mm. Kalau tak ada, wish, bulu rumah saya berdiri sekarang. Mm. Ha. Itu kiranya hal terakhir yang sepatutnya dilafazkan ya eh, ketika proses pengebumian. Uh, mm. Mana sifat hormat kita kepada keluarga, jadi mudah-mudahan kita dijauhkanlah dari hal-hal seperti ini. Kisah-kisah seram seperti ini. Jauhkanlah ya Allah. Jauhkanlah. Jadi kalau siapa-siapa nak belajar pasal wasiat dan faraid, nah Saya ada satu kursus di Zoom. Jadi tak payah turun mana-mana. Saya suka buat kelas kat Zoom. Senang. Jadi siapa-siapa kat rumah ke. Sebab hari-hari minggu selalunya petang kita ada jemputan kan. Jadi join kelas Zoom saya pagi. Lepas tu dah pergilah jemputan. Uh, kelasnya 9.30 pagi sampai 12.30 petang. Uh, Disember 3rd, uh, 3rd Disember, uh, hari Minggu. Uh, jadi join lah. Uh, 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 imbaskan uh, QR code ni. Kalau dah manage to register, saya hantar juga percuma e-book saya. E-book saya baru check 74 page. Fuh. Dah kemas <laughs> kini ya. I give you for free. Cuma. Kalau nak beli hard copy ada kat Amazon Aa, Kat Amazon ada Carilah Tapi kalau nak attend kelas saya Saya hantar e-book for free Jadi scan QR code Aa, Saya jumpa siapa-siapa tuan-tuan dan perempuan penonton Di di Zoom nanti insyaAllah Lagi 2 minggu je kelasnya Aa. Jadi kalau ada kelapangan, uh, ikuti kursus yang dianjurkan oleh Encik Afiq berkenaan wasiat dan juga faraid bagaimana untuk merancang agar kita tidak merancang untuk kegagalan uh, dan tidak timbul hal-hal seram yang Encik Afiq sebutkan tadi. Jadi sebelum Encik Afiq undurkan diri, uh, ada soalan-soalan yang terampun saya kirimkan kepada anda. Ini uh, kiriman daripada pendengar-pendengar. Yang tidak mahu disebutkan namanya uh, Jadi katanya difahamkan Wasiat tidak boleh diagihkan Pada waris keluarga Melainkan pengikut huruf Mengikut fara'in Jadi bagaimana pula dengan nomination Yang kita lakukan di CPF Ini dah pun Encik Afiq sebutkan tadi Adakah <tuh> itu dikira wasiat Memandangkan kita nominate Ahli keluarga kita Bagaimana Encik Afiq uh, Nomination CPF dan insurance Bukan wasiat dia di luar faraid. Um ada uh, apa ni? Allah, ada fatwa daripada Muiz tak salah saya 2010. Tahun 2010 fatwa Muiz kata uh, CPF dan insurance nomination sebagai hibah. Jadi it is okay dari segi agama uh, sebab fatwa daripada Muiz dan dia di luar dari faraid. Walaupun kita dah buat CPF nomination tetap juga nak kena buat wasiat. Sebab kita ada aset lain yang bukan CPF bukan insurance so please tulis wasiat sendiri Ya, taruh pengurus dia siapa so jawapan pendek nomination ni bukan wasiat dia lain mm -mm. okay dan sebagaimana yang Cik Afiq sebutkan juga tadi rumah uh, CPF insurance dan akaun bank joint bank account a joint bank account. Kalau personal bank account tak boleh kacau tak eh. Tak boleh. Single name joint tak bank boleh. Bank account. Okey, empat. eh. Kira saya lulus jugaklah eh. Saya sebut empat tadi. Tiga. tiga. Okey, soalan yang seterusnya. Uh, ibu saya ada meninggalkan barang kemas dan wang, bolehkah ayah saya yang bahagikan atau kami harus ikut faraid? Kalau faraid bagaimana caranya? Okey. Uh, jawapan betik ikut faraid. Okay. Uh, bagaimana kita ikut apa ni uh, sijil pewarisan daripada mahkamah syariah. Jadi kalau nak senang uh, pergi syariahcourt.gov.sg online trial inheritance calculator uh, letaklah siapa-siapa yang yang pewarisnya. Tengok hak dia berapa. Dia ikut ikut haknya. Kalau pewaris semua setuju bagaimana nak ikut uh, hak pun boleh. Kalau dia nak sama rata, asalkan semua setuju pun okey. Um Paling penting semua setujulah. Kalau setuju separuh hati kira tak jafik. Tak kan ada. <laughs> Okey, seterusnya katanya ayah saya nak tukar nama co-owner pemilik bersama ke adik hmm. saya. Rumah dah habis dibayar. Boleh tak ayah saya buat wasiat supaya rumah akan diberi kepada adik saya? Okey. Ah, uh, jawapan pendek. Tak payah buat wasiat. Go to hdb.gov.sg. Cari adding on of co-owner. Ada. Ada servisnya buat online, adding on co-owner, nanti kita buat appointment dengan HDB, letak nama ya, adik kan? Ah, Letak nama adik sebagai co-owner. Ha, part ni saya nak kena jelaskan eh. Ada beza co-owner dengan occupier. Ramai orang dah bilang saya, oh dah letak nama anak aku dah, dah. Saya check. Dia occupier, bukan owner. Lain. Co-owner, sebagai joint tenancy jadi kalau sesiapa meninggal co-owner dia akan dapat 100% uh, ni ada fees sikitnya uh, bila kita buat dengan HDB kena bayar conveyancing fees uh, berapa ribu je satu ke dua ribu lah tak salah saya uh, tapi boleh jadi tak payah tulis wasiat untuk HDB sahaja tetap nak kena tulis wasiat untuk aset lain untuk proses probate nah, memang patut lah jadi jangan salah faham eh co-owner dengan wasiat separate items Patut dua-dua jual. Okay. Tapi juga tergantung kepada usia adiknya lah. Ini anda kena tanyakan kepada HDB lah ya. Alright. Okay. Dan kemudian tanya uh, berapakah uh, yuran yang perlu dibayar untuk membuat wasiat? Oh. Uh, untuk saya servis saya senang. Uh, murah jugalah nak katakan. Kalau saya, saya pernah jumpa lawyer minimum dia start RM1,500-RM2,000 minimum. Start sahaja. Uh, uh, saya dengan tim saya kita start tujuh sembilan tujuh. Seven hundred ninety seven. Eh sorry bukan tujuh. Enam. Six nine seven. Ah. <laughs> six nine seven per person. Kita buatkan uh, klien kita wasiat, senarai aset dengan uh, surat hajat. Kita include uh, executor guide. Executor guide dia macam appendix tapi dia mendalamlah prosesnya apa nak buat, mahkamah mana, mana mana nak pergi, dokumen apa nak ambil. Kita deliver ni semua dengan uh, dalam satu folder dan kita provide saksi. Jadi 697 per person per wasiat. Uh, kita include wasiat witnessing, kita include wasiat, kita include schedule asset, kita include executor guide. All this in one package. Tapi saya recommend uh, attend kita punya kelas dulu. Jadi fahamkan semua. Baru hmm. engage kita. Uh. Okey, Terima kasih Encik Afiq. Um, saya rasa dah kita jawab soalan-soalan yang dikirimkan secara peribadi. Tapi apa-apa pun, uh, kalau terlepas um, ilmu yang dikongsi oleh Encik Afiq, anda masih boleh lagi singgah ke Facebook Warna 942 untuk mendengar episod pertama, episod kedua dan juga episod hari ini. Dan ikuti live bersama Encik Afiq di Zoom. Harganya cuma $47. Harga sangat-sangat terjangkau. Uh, dan anda akan diberikan e-book percuma bernilai RM9. 97 dolar. Kelasnya 3 Disember, 9.30 pagi hingga 12.30 tengah, tengah hari. Mungkin kata-kata akhir daripada Encik Afiq yang um, berkongsi masa dengan kami, cuti umum ni Encik Afiq silakan. Happy Deepavali. kepada siapa-siapa yang celebrate Deepavali lah eh. Um, saya nak katakan dua benda saja. Nombor satu, minta maaf kepada siapa-siapa pen uh, penonton, pendengar dengan Miu, Mishai. Apa-apa saya cakap salah ke gurau. Saya memang gurau saja. Tapi tak nak mengguriskan hati. I don't want to offend anybody. Saya so, nak minta maaf and I want. Dan kedua saya nak katakan uh, wasiat dengan Farah ini memang complicated uh, jadi kita nak kena belajar mendalam-dalam dan dulu apa-apa soalan, text saya tanya saja. Dan yang last sekali saya nak kata terima kasih kepada semua penonton kita, pendengar kita semua saya nak kata terima kasih kalau korang tak ada, saya berbual dengan Mishai seorang je lah eh. Uh, and of course Terima kasih kepada Miss Aura Syai. Thank you so much for inviting me. Alhamdulillah give me opportunity to share yang ber, yang perkara ni eh penting sangat. itulah. saya pastinya ilmu yang bermanfaat telah dikongsi oleh Encik Afiq bersama kami di Warna 942. Semoga ada kesempatan lain untuk kami hadirkan Encik Afiq di Warna 942. Terima kasih Encik Afiq. Sama-sama insya-Allah. Terima kasih.